Kata para ulama, tangan kanan itu diangkat berdasarkan siapa kamu selepas itu. Kalau kamu ahli syurga, tangan kanan kamu akan angkat dan mengambil keputusan itu. Wayan qadibu ila ahlihi masrurah kata Allah di dalam al-Quran, dia pun berlari mendapatkan ahli keluarganya. Analogi mudah Metafora mudah Tentang analogi mudah Kita kumpul duit Nak pergi umrah dengan satu keluarga Sampai satu tahun Cukup duit Lima orang pergi umrah Kita isteri anak-anak tiga orang Ataupun empat orang lah Empat orang Bila pergi umrah dengan anak-anak ni Nak duduk sekali Siapa yang pernah pergi umrah dengan keluarga Dia tahulah perasaan ni Bukan sahaja di Mekah dan Madinah nak duduk hotel tu satu bilik nak duduk sekali nak pergi tawaf sekali buat umrah sekali kalau boleh atas kapal terbang pun nak duduk satu lain. Nis bukan saya buat contoh. Yang ni saya buat ni analogi ini bukan contoh benda yang betul berlaku. Satu keluarga pergi sekali empat orang tiba-tiba diasingkan mengamuk pak cik tu marah dia. Sebab apa? Sebab enam hari nak duduk di kota Mekah, nak buat amal ibadah, nak keluar sekali, nak makan sekali, nak baca Quran sekali, nak tawaf sekali. Rasa tak bernilai enam hari, rasa rugi enam hari duduk di Mekah, tempat yang seronok, ibadah kepada Allah. Nak ingat Allah, nak kembali kepada Allah, nak mohon kepada Allah. Tiba-tiba ahli keluarga duduk jauh. Rasa tak seronok. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Kalau enam hari pun dah rasa tak seronok Apa perasaan tuan-tuan Kalau duduk di dalam syurga Tiba-tiba anak tiga orang Sedang dibakar di dalam neraka Wal'iyahzubillah Tuan-tuan boleh seronokkah Duduk di dalam syurga Kalau tuan-tuan seorang saja yang datang Rumah Allah untuk solat Sedangkan anak sampai hari ini Tak semayang Anak sampai hari ini tak menutup aurat anak sampai hari ini tidak taat kepada Allah dan Rasul nanti dia doa asing seronok lah tuan-tuan takkan rasa ni'mat syurga sedikit pun tak seronok duduk dalam syurga lebih-lebih lagi ahli syurga boleh menziarahi ahli neraka subhanallah ahli syurga boleh menziarahi ahli neraka tuan-tuan, orang pertama yang kita ingat bila kita masuk syurga siapa tuan-tuan, siapa kita malam ni kita malam ni dalam masjid ni mas dalam masjid ni ayah ke, atuk ke, anak ke ibu ke, kakak ke, adik ke bila kita masuk dalam syurga manusia pertama, kedua dan ketiga yang terus kita fikir siapa Kita fikirkan ayah dan ibu kita Yang kedua Isteri dan anak-anak kita Ahli keluarga kita Mencari-cari kita Di dalam syurga Yang tu yang akan berlaku eh, Memang itu yang akan berlaku Memang itu yang akan berlaku Kerana kehidupan syurga Adalah seperti mana Perasaan dan kehidupan tuan-tuan Malam ni Dari segi apa? Bukan semua segi dari segi kalau tuan-tuan minum air tu boleh mengalir masuk di sini dan tuan-tuan rasa kesedapan air tu macam tu sama. Dari segi tuan-tuan melihat pada malam ni melihat dalam syurga juga tuan-tuan akan melihat dan bernafas sama. Maka bila masuk syurga kita Kelam kabut kita hari pertama Kelam kabut kita mencari ahli keluarga kita Apa makna ni'mat syurga Kalau ibu kita dalam nuaka Ayah kita dalam nuaka Sedang disiksa oleh para malaikat Apa makna syurga Apa makna syurga Tergamakkah kita suap Satu suapan nasi yang sedap Di dalam syurga Muak kita sedang dibakar Kita tak suap tuan-tuan Kita akan termenung duduk maka dengan sebab itu Allah sebut dalam Quran qu anfusakum wa ahlikum nar wahai orang-orang yang beriman pelihara diri kamu wa ahlikum dan ahli keluarga kamu daripada api neraka Allah kalau kamu salat kamu mesti kerah seluruh ahli keluarga kamu untuk salat kalau kamu datang belajar ilmu agama, kamu mesti kerah seluruh ahli keluarga kamu untuk datang belajar ilmu agama. Mesti. Kalau tidak duduk dalam syurga pun duduk. tuan kita melihat dengan mata kita. Anak kita dipotong dipotong lidahnya oleh para malaikat. Tengok dalam mata kita. Lepas tu balik nak seronok. Balik syurga nak seronok. Takkan dapat ni amat keseronokan itu habis ditimbang semua amalan anak Adam di atas padang mahsyar sebelum tu Allah Ta'ala panggil Nabi Adam Ya Adam Wahai Adam Nabi Adam tinggi 60 hasta lebih kurang 30 meter kita ustaz kita waktu tu tinggi malam ni lah segemuk malam ini sehitam malam ini seputih warna in, malam ini sependek malam ini dan setinggi malam ini sama kalau giginya kurang 4 di mahsyar giginya kurang 4 ini saya berani sebut kerana ada dalil yang begitu banyak nabi adam 60 hasta kerana ketika dia wafat memang dia 60 hasta Ya Adam kata Allah akhrij wahai Adam keluarkan ahli neraka di kalangan anak cucu cicit kamu kita semua anak cucu cicit Nabi Adam bukan kita malam ni tuan-tuan seluruh manusia semua adik-beradik sebab tu selipar dia selipar kita tu yang pakai selipar orang tu Wahai Adam, keluarkan ahli neraka di kalangan anak cucu cicit kamu. Nabi Adam tanya, Ya Allah. Di kalangan anak cucu cicit aku ni berapa orang yang ahli neraka? Lalu jawab Allah, Min kulli alfin. Daripada setiap seribu. Tis'ami'atin wa tis'inah. Sembilan ratus sembilan puluh sembilan, sembilan ratus sembilan puluh orang ahli nukar. Dan hanya 10 sahaja ahli syurga Ataupun seorang sahaja ahli syurga Daripada seribu orang Seribu seorang sahaja Di syurga Subhanallah Ni malam ni kalau Ini berapa seribu? Lebih? Hmm. Tuan, tuan malam ni seribu Seorang ya? Selamatkah? Sahabat Nabi pun bertanya Ya Rasulullah fa ayyuna dhalikal wahid Siapa di kalangan kami yang akan dipilih oleh Allah untuk seorang itu ya Rasulullah ni seribu ni malam ni seorang ini. Tenang lagi kita Hari ni Quran satu muka pun tak ada sedekah 10 ringgit pun tak ada duha dua rakaat pun tiada masih tenang masih yakin dan merasa selamat dia mesti ahli syurga Nabi seribu seorang tenang kita subhanallah sahabat pun risau setelah diasingkan ditimbang habis timbang tuan yang dirahmati Allah Allah subhanahu wa ta'ala mendatangkan satu makhluk nama makhluk itu ni habis timbang. Setelah selesai ditimbang. Seluruh manusia dan jin. Ingatlah bukan manusia sahaja. Seluruh manusia dan jin. berapa banyak tu, tuan. Kalau hari ni kita manusia sahaja pun 8 bilion. Eh 7 bilion. Tak ingat saya 7 bilion lebih kurang Manusia, jin 7 bilion kalau berdiri Di hadapan Mizan, tempat timbang Berdiri di hadapan Mizan 60 tahunnya Tak tak? Tak payah 60 tahun 7 bilion hari ini berdiri di tempat Mizan Setahun untuk timbang Timbang, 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 timbang setahun Hasbunallah wa wakil 7 bilion berdiri di hadapan mizan kerana dipanggil seorang demi seorang bukan timbang seribu seribu tuan-tuan lah. seorang-seorang darab lah tuan-tuan darab setahun cukup tak payah 60 tahun lah. darab setahun berapa lama tuan-tuan kena berdiri habis kepada yang paling akhir Allah memanggil seorang makhluk dia bukan jin dia bukan manusia Dia bukan malaikah Dia bukan binatang Dan dia bukan syaitan Makhluk itu bernama kematian Tuan-tuan mati itu makhluk yang diciptakan oleh Allah Yang apabila mati itu dikenakan kepada tubuh seseorang Maka tidak bernafaslah tubuh dia Maka keluarlah roh daripada tubuh orang itu Mati Mati ni makhluk Saya nak bagi tuan-tuan mudah faham Angin itu makhluk Masa itu makhluk Kegembiraan itu juga makhluk Kesedihan itu juga makhluk Tuan-tuan, tenang, tenang, makhluk boleh dilihat ke ustaz satu hari nanti? Ya, boleh dilihat makhluk yang bernama ketenangan. Boleh dilihat ke ustaz satu hari nanti makhluk yang bernama kesedihan? Ya, satu hari nanti tuan-tuan dan saya boleh tengok makhluk yang bernama kes kesenangan dan kesedihan. Ketenangan dan kesedihan. Satu hari sahabat baca Quran Turun makhluk ni Sehingga kuda dia tak boleh duduk diam Akhir bila dia berhenti, kuda dia pun berhenti, bila dia baca makhluk itu turun daripada langit. Dan kuda dia bertindak liar sampai hampir memudaratkan dia lalu dia pun berhenti dan pergi jumpa dengan Nabi. Sahabat ni Usaid Ibn Al Hudair nama dia, radhiyallahu an. Bila dia tanya dengan Nabi ya Rasulullah sekian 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 makhluk apakah itu? Nabi sebut tilkas sakinah itulah makhluk yang bernama ketenangan. Seandainya kamu terus membaca surah itu nescaya seluruh penduduk Madinah akan melihat makhluk itu. Dia makhluk. Kematian juga makhluk. Allah panggil kematian di mahsyar. Bersaksikan seluruh makhluk yang berada di mahsyar lalu dibunuh kematian dengan sebab itu semua orang yang masuk syurga kekal selama-lamanya dan semua orang yang dibakar dipotong di dalam api naka mereka juga kekal selama-lamanya tidak mati-mati lagi Allah panggil kematian lalu dibunuh kematian subhanallah khalidina fiha la yukhaffafu an'umul azab wa lahum yunzarun mereka kekal di dalamnya tidak dikurang pun azab kepada mereka tak kurang ini ini cerita naga apabila dibunuh makhluk yang bernama kematian maka berdirilah seorang malaikat memanggil ya ahalal jannah wahai penduduk syurga khulud kekallah kalian selama-lamanya Tuan-tuan bayang macam mana perasaan waktu tu Alhamdulillah ahli syurga Macam mana ahli neraka waktu tu Kemudian malaikat pun sebut satu lagi laungan Ya ahlan nar khulud Walau wakwahai ahli neraka Kalian juga kekal di neraka Silakan Sebelah Habis yang neraka masuk neraka, yang syurga masuk syurga, selepas ditimbang kita ke kausar, ataupun dalam hadis sahih disebut haudun nabi haud ialah satu telaga tuan-tuan jangan bayang telaga di belakang rumah kita yang tu ke kecil telaga Rasulullah cawannya sahaja sebanyak bintang di langit Selepas ditimbang Kita akan mula rehat Mula senyum Mula berkata-kata Mula berkata-kata di di telaga Sebab di situ kita jumpa Ahli keluarga Di situ kita jumpa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tu Nabi bila bertemu dengan sahabat Nabi nak lepaskan sahabat pi ke medan peperangan Nabi akan sebut jangan takut jangan risau sekiranya kalian syahid fa inna mau'idan al tempat pertemuan perjanjian appointment kita nanti ialah di di telaga haut kita jumpa di haut kata Nabi sebab di mahsyar orang tak bercakap di mahsyar orang sedang melihat dan takut sedang melihat seorang demi seorang ditimbang habis timbang baru orang mula senyum dan mula bercakap di di huk. minum kemudian naik sirat kemudian masuk syurga